Isu pencemaran amonia di Sungai Johor perlu ditangani segera oleh pihak berkaitan. Ia merupakan kejadian pencemaran kali ketiga tahun ini yang menjejaskan 160,000 pengguna. Perkara itu ditegaskan Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Alam Sekitar, Pendidikan dan Penerangan Johor, Dato' Ayub Rahmat. Katanya pencemaran dipercayai berpunca daripada sebuah kilang pemprosesan baja yang menggunakan najis ayam. Menurutnya, tindakan tegas harus dilaksanakan segera walaupun terpaksa untuk menutup kilang itu bagi mengelak kejadian sama berulang. Esok akan tindakan satu mesyuarat bersama beberapa pihak termasuk Badan Kawal Selia Air Johor Bakaj, SAJ Renhil Sdn Bhd, Pejabat Tanah dan Jabatan Veterinar. Beritahu dengan JS, cadangkan untuk ditutup. Saya pun akan bawa dalam mesyuarat esku minggu depan. Setelah saya dapat nota makluman daripada JS bahawa saya akan bangkitkan dalam mesyuarat esku, bahawa kita cadangkan supaya tempat pemprosesan baja tai ayam tu hendaklah ditutup serta-merta. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Johor Talent 4D Yayasan Warisan Johor di Johor Bahru. SAJ Renhil dalam satu kenyataan memaklumkan loji rawatan air Semangar terpaksa dihentikan sejak malam tadi ekoran pencemaran itu. Ketua Koordinasi Korporatnya Jamaluddin Jamal berkata operasi dihentikan supaya kesan amonia tidak memasuki sistem rawatan air bersih dan mengganggu kualiti air yang diterima pengguna. Kandungan amonia berada di paras bacaan yang tinggi iaitu 2.75 ppm melebihi tahap ditetapkan Kementerian Kesihatan.